PKNS yang mendapat suntingan semangat selepas mengejutkan Lions 12-1-0 di Shah Alam meneruskan rentak kemenangan di Terengganu. Gol pembukaan PKNS dijaringkan Muhammad Fauzan Zulkifli pada minit ke-14. 7 minit kemudian gol kedua diperolehi hasil jaringan penyerang importnya Patrick Ronaldinho. Manakala gol ketiga terhidang akibat kecuaian barisan belakang T-Team membolehkan Muhammad Fakrul Aiman menyempurnakan malam gemilang PKNS FC.